Saya letak kad hitam dekat sini. Okey. Saya petik jadi tinggal semua kad merah. Tak ada kad hitam lagi dah. Okey. Hai, nama saya Zaib. Saya berumur 22 tahun, berasal daripada Subang Jaya dan saya anak sulung. Pada masa lapang saya, saya melakukan aktiviti training dan part-time physiotherapy. For me, especially saya lah, saya avoid nasi. Nasi tak salah, tapi bagi saya lah, nak jaga disiplin makan nasi tu susah sebab kadang-kadang kita ambil sepinggan, tambah sikit lagi. Tambah sikit lagi. Lama-lama sikit-sikit jadi bukit. So for me, bagi saya, saya avoid nasi. Tapi saya makan banyak chicken breast sebab dia low in calorie dan high in protein content. Saya banyak berjalan. Orang kata exercise ni kena susah. Tapi tak perlu. Berjalan pun cukup. 1 jam satu hari, hari-hari. Ataupun 10,000 langkah. Kita kena kira kita punya caloric intake. Berapa banyak kalori kita kena makan satu hari itu. Dan makan kurang daripada itu. Tak banyak, dalam 500 kalori kurang sehari pun dah cukup dah. Saya belajar main, dia panggil tekpi. Silat tekpi warisan Endau di Mersing, Johor. Saya mula belajar pada form 2 dan saya duduk dekat Johor seminggu. Dia ada 7 buah. Saya belajar 1 hari 1 buah. Padahal dia kena 1 buah 1 bulan. Tapi kita express sikit. 1 buah tu kita punya rutin. Kita punya pergerakan. Saya tak tipu lah. Saya belajar silat mata ni nak tackle perempuan lah. Tapi sampai sekarang tak dapat juga. Tapi orang suka je sebab kita build a connection dengan orang tu. Walaupun lelaki, perempuan, kita build a personal connection sebab dia bukan sahaja magic. Kita juga dapat tahu dia punya personality, dia punya emotion. So itulah dia punya aspek magicnya sebenarnya. One day kalau insyaallah lah, kalau tak, saya tak kena kecam, tapi kalau kena kecam, saya rely on my friends and family for support first and foremost lah, yang dulu saya cari dia orang. Then saya, kalau jika ada allegasi, saya akan disapprove kalau jika tidak benar. Multi talented sebab saya suka dabble dalam macam-macam skill. Saya suka bersilat, bersenam, mengajar aerobik, buat zapin, buat magic, macam-macam, buat fisioterapi. Saya rasa saya very charismatic. Charismatic daripada segi saya suka interact dengan orang, saya suka bercakap dan saya suka perform untuk orang. Kita start magic ni dengan a bit of preface lah. Pernah pergi US tak? So dekat US ni dia ada, bagi penipu lah, dia panggil hustler tepi jalan. Dia orang main game-game, dia main game tu kalau kalah kena bagi duit. Senang je game dia. Dalam poket saya ada 2 kad. Tak ketulang balik boleh. Terkeluar kad salah sudah. So, sekarang kita ada kad hitam, ada kad merah. Sekarang saya nak tunjuk macam mana saya buat trik dia. Cuba keluarkan tangan. So, saya letak kad hitam dekat sini kan. Sebenarnya saya boleh manipulasi kad tu. Bila saya petik jadi kad ni pun jadi kad merah. Very last time, tengok perlahan-lahan eh. Saya letak kad hitam dekat sini. Okay. Saya petik jadi tinggal semua kad merah. Tak ada kad hitam lagi dah. Okay.